akan mengumpulkan air-air liur daripada mangsanya dalam satu bekas untuk diminum bagi menyempurnakan lagi ilmu yang dia pelajari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam rupa dan kepada anda di luar sana, konco-koncoku. Welcome to my channel. Terima kasih kerana klik video ini. Jangan lupa untuk turn on your notification untuk mengetahui konten yang saya keluarkan dan juga video terbaru yang saya sajikan kepada anda di luar sana. So, pada hari ini saya ingin mensajikan satu kes yang luar dari Malaysia ataupun kebiasaannya, yaitu satu kes yang datangnya daripada negara jiran, yaitu Indonesia. So, let's get started. Ahmad Suraji, kedengaran nama yang asing bagi kita, terutamanya rakyat Malaysia dan juga rata-rata warga Indonesia juga sudah mula untuk melupakan nama yang pernah mencetuskan kontroversi di dunia pada sekitar tahun 1990-an. Jika di Malaysia kita mempunyai kes Mona Fendi, tetapi jika di Indonesia mereka mempunyai kes Ahmad Suraji. Kenapa saya bandingkan kedua-dua kes ni? Kerana kedua-dua kes ni merupakan seorang dukun, aka melakukan pembunuhan ngeri terhadap mangsa beliau. Untuk Ahmad Suraji ni, jumlah mangsa beliau adalah bukan sedikit ya guys, dianggarkan seramai 42 orang ataupun lebih. Ahmad Suraji yang dilahirkan pada 10 Januari 1949 di Medan juga dikenali sebagai Nasib Kelewang ataupun Datuk Maringgi. Dan untuk pengetahuan korang, sebenarnya Ahmad Suraji ni dari muda lagi dia aktif ataupun bekerja sebagai pengembala ataupun penternak lembu. Selain itu juga dia mempunyai satu kerja yang sangat wow, yaitu sebagai seorang dukun di kampungnya. Dan Ahmad Suraji ni dia mula start mempelajari ilmu perdukunan ini melalui bapa beliau seawal usia 12 tahun guys. Namun dia menjadi serius dalam ilmu perdukunan ni pada usianya 20 tahun. Dan pada tahun 1986 ketika umurnya 36 tahun, dia mendakwa bahawa arwah bapaknya telah datang ke dalam mimpi beliau dan mengarahkan si Ahmad Suraji ni untuk membunuh seramai 70 orang wanita dan dia dikehendaki untuk meminum air liur mangsa-mangsanya tadi bagi menyempurnakan lagi ilmu yang dia pelajari. Dan sejak daripada mimpi tersebut, kegilaan si Ahmad Suraji ini untuk membunuh orang telah bermula guys. Dan bukan itu saja, untuk pengetahuan korang, kehidupan pribadi Ahmad Suraji juga menjadi kontroversi kerana dia berkahwin dengan 3 orang wanita yang bersaudara. Okey, maknanya 3 orang perempuan tu adik-beradik, iaitu Tumini, Tumina dan juga Ngatia. Dikurniakan dengan 9 orang anak dan untuk pengetahuan korang, dorang semua ni tinggal dalam satu rumah. Perbuatan Suraji yang sangat di luar kebiasaan ni telah ditegur oleh ibu beliau. Tapi malangnya, ibu beliau telah dihalau keluar selepas menegur Ahmad Suraji. Dan untuk pengetahuan korang semua, Ahmad Suraji ni dia tak perlu pun nak cari-cari mangsa ataupun iklan-iklan untuk cari mangsa untuk mendapatkan khidmat beliau sebagai dukun. Malahan mangsanya yang mencari beliau untuk mendapatkan perkhidmatan. Tetapi mereka tidak tahu di sebalik itu ada yang tersembunyi. Dan mostly dilaporkan mereka datang mengenai kesihatan, kecantikan, perhubungan dan lain-lain guys. Dilaporkan sebelum membunuh mangsanya ni, Ahmad Suraji ni dia bijak tau, dia akan pulun habis-habis duit mangsanya, iaitu mengenakan charge yang sangat mahal. Jika ditukar kepada RM ataupun ringgit Malaysia, dianggarkan dalam RM 1000 ke 1200 okey, satu servis daripada dukun Ahmad Suraji. Selesai dengan pembayaran, dia dilaporkan akan membawa mangsa-mangsanya ni ke ladang tebu berhampiran rumahnya untuk melakukan spiritual katanya lah. Dia meyakinkan lagi mangsa-mangsanya bahawa part of the spiritual ia dalam menanam mangsanya ke dalam tanah sehingga paras pinggang guys dalam keadaan berbongkel. Kemudian tanpa mereka sedari, Ahmad Suraji akan mencekik mangsa-mangsanya dengan menggunakan wayar sehinggalah mangsa
mangsanya lemah dan mati. Juga dia akan mengumpulkan air-air liur daripada mangsanya dalam satu bekas untuk diminum bagi menyempurnakan lagi ilmu yang dia pelajari. Juga batang larang daripada Ahmad Suraji, iaitu dia tidak boleh menghadapkan pandangan mangsanya ke arah rumah beliau. Ini dikatakan bagi menyempurnakan ataupun meningkatkan lagi kuasa ilmu hitam yang ada pada dirinya. Dia ataupun Ahmad Suraji akan menggunakan modus operandi yang sama kepada semua mangsa-mangsanya. Dan mesti korang tertanya-tanya kan, jika ada orang yang inginkan servis Ahmad Suraji macam mana pula kan? Jangan risau, Ahmad Suraji akan menggunakan khidmat daripada pelacur, minta maaf, untuk diumpan untuk menjadi mangsa seterusnya. Dan aktiviti Ahmad Suraji ini berjalan selama 11 tahun, okay guys, iaitu dari tahun 1986 sehinggalah 1997. Namun pada 24 April 1997, aktiviti terkutuk Ahmad Suraji ini telah terbongkar, di mana ianya bermula daripada seorang gadis iaitu Sri Kamala Devi yang berumur 21 tahun ingin mendapatkan khidmat Ahmad Suraji ini. Dan untuk pergi ke lokasi Ahmad Suraji, dia menggunakan khidmat seorang penarik becak. Dan juga perempuan ini berpesan kepada penarik becak tersebut supaya merahsiakan kedatangan beliau kepada sesiapa pun. Namun guys, lepas 3 hari pembawa beca itu menghantar Sri Dewi ke rumah Datuk Meringgi, mayatnya telah ditemui di kawasan Nang Tebu guys oleh penduduk kampung. Dan juga perkara tersebut telah dilaporkan kepada pihak polis. Dan kebetulan penarik beca tersebut ataupun dikenali sebagai Andreas telah mendengar berita tersebut dan menjadi terkejut kerana wanita tersebut adalah pelanggannya 3 hari yang lepas. Dia tanpa berfikir panjang telah melaporkan perkara tersebut kepada pihak polis bahawa 3 hari yang lepas dia menghantar wanita tersebut ke rumah Datuk Meringgi ataupun Ahmad Suraji. Tanpa berlengah lagi, pihak polis pun telah pergi ke rumah Ahmad Suraji dan melakukan siasatan. Dan korang nak tahu guys, pada awalnya Ahmad Suraji ni tak nak mengaku tau. Dia tak mengaku bahawa dia melakukan jenayah terkutuk tersebut dan hanyalah melakukan khidmat pendukunan secara sah. Tetapi bila pihak polis mula menggeledah rumah beliau dan ditemuilah barang-barang milik Sri Dewi dan juga mangsa-mangsa yang lain. Dan selepas itu barulah Ahmad Suraji mengaku yang dia telah membunuh seramai 42 orang guys, dan kesemuanya adalah wanita. Pihak polis ataupun pendakwa raya di Indonesia telah menyangkal jumlah tersebut kerana mereka mendapat laporan selepas itu lebih daripada 80 laporan lepas daripada pendakwaan Ahmad Suraji. Perbicaraan kes Ahmad Suraji bermula pada 21 Disember 1997 dan sehinggalah 27 April 1998 guys. Pihak mahkamah telah mendapati Ahmad Suraji bersalah kerana melakukan pembunuhan bersiri yang paling teruk dalam sejarah Indonesia pada ketika itu guys. Dan dia pun telah dijatuhkan hukuman mati. Sebelum menjalani hukuman mati, Ahmad Suraji telah dipenjarakan selama 10 tahun. Dalam tempoh 10 tahun itu, beliau telah dikatakan telah berubah dan bertaubat, di mana Ahmad Suraji telah mendalami ilmu agama dan juga menjalankan khidmat nasihat dalam hal ehwal agama kepada banduan-banduan yang lain. Pada 10 Julai 2008, Ahmad Suraji pada ketika itu berumur 59 tahun telah menjalani hukuman mati, dengan lebih tepat lagi daripada pasukan penembak polis Indonesia. Juga sebelum terlupa, isteri pertamanya iaitu Tumini juga dikenakan hukuman mati kerana didakwa bersubahat dengan suaminya. Dan berakhirlah kisah Ahmad Suraji yang pernah menggemparkan Indonesia dan juga dunia pada masa tersebut. Apa pula pendapat korang mengenai kes ni? Jika korang ada kes-kes ataupun cadangan yang ingin diutarakan ataupun ingin saya ulas, just komen di bawah ataupun direct DM di Instagram ataupun Facebook yang linknya saya letak di bahagian description. Bagi siapa yang belum subscribe, please subscribe, komen, share dan like guys. Sehingga berjumpa lagi untuk next video. Jaga diri, jaga akhlak. Assalamualaikum. Hantar memang.
Thank you.